Pok, boleh ke, pok? Awak? Mampus. Itu abang tu punya, tau. Kalau jalan macam ni kan nak tengok abang tu punya. Abang tu punya lain, tau. Tengok, tengok. Mampus, mampus, mampus. Ini makan modal ni kalau nak main kat sini. Track macam ni, track macam ni. Kan? Nak pakai kereta macam ni. Weh, tengok owner sikit, owner. Mampus, pok. Mampus. Mampus. Boleh ya, pok? Tak, mula tergolik tu pun dah sakit aku tengok. Akulah, risau betul lah. Okay guys, welcome back to our channel. Aku tak tahulah apa yang Pok Ya bawa track ni. Masalahnya ni track rally. Kita orang dah set up dah rally. Tapi aku rasa tak berapa nak rally lah. So hari tu kita main dekat Ampang Galaxy Mall. Yang mana dekat, dekat parking. Kali ni kita main dekat outdoor. Tengok sangkut dah tu. Aku tak rasa dia boleh tau. Pok Ya punya kerja. Korang tengok eh. Try the jump. Boleh tu lompat je ni ha. Memanglah jadi jahanam tu macam tu. Tengok, tengok, tengok sana. Okay, jalan, tengok jalan. Adik tu punya lagi pro ah. Okay, tak nampak dah, tak nampak dah, tak nampak dah. Aku segan tu nak lompat situ. Mana Pok Ya? Pok, nak naik atas ke? Dia naik, dia lompat situ ke? Risau pula aku. Tengok, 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 tunjuk, tunjuk. Kejap ah. Eh, boleh kok. Boleh. Boleh, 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 boleh. Menuduk atas lah, tak nampak. Teruk sangat guys jalan dia. Abang tu punya lain. Tu orang punya biasa. Baru nak belajar-belajar rally. Apa kita try setak tu? Tak usah bok kita main macam ni bok. Jalan macam ni. Semua batu. So korang kalau kereta macam kita orang tak payah datang sini lah. Senang aku nak ambil kereta aku balik. Maksud kita kena ada set macam tu satu lah. Kan? So track ni track bagi. Kita rally. So bila ada bagi, dia ada rem-rem macam ni. Memang tak kena lah. Okay guys, korang yang ada dekat area Ampang boleh datang dekat Ampang ni. Kita ada track outdoor. Yang mana track dia macam ni lah. Jom. Nah, korang boleh test atas sini lah. Sebab kat situ tadi out lah. Nama siapa? Nama saya Kimi. Kimi. Apa tahu nombor? 15. 15. Try lah main. Sebelum ni pernah ada kereta control tak? Macam ni gak ke apa? Tapi dah patah. Haa, reverse. Reverse tarik kereta tu macam ni. Okay tak? Yang ni RC HP V2. Kalau pernah tengok. Tapi ni dah ubah suai. Kalau tak, dia untuk touring yang biasa tu. Ni dah ubah suai. Tayar dia untuk rally. Lepas tu, dia punya spring tu pun tukar bagi tinggi. So, tu yang main track rally ni. Okay tak? Agak-agak. Kalau 1/10 boleh bagi berapa? Tapi body lah. Jangan. Dia punya performance. Body je. Boleh bagi berapa? 1/10. 8. Ni berapa? 8 agak. 8 agak. 9 lah. Kita buat satu round dulu. Tengok macam mana. Kalau ikutkan, aku takut dulu. Takut-takut jahanam dulu. Boleh naik? Let's go. Kita naik atas. So, ni pun betul. Daripada atas ni, kau pun boleh nampak semua. Mana kereta aku? Haa, tu dia kereta aku. Tapi tu lah. Kalau kereta tu terbalik, siapa nak angkat? Harap-harap tak terbalik lah. Tu dia kereta. Korang tengok, ada lompat. Comel nak mampus. Korang tengok, ada lompat. Allah! Jahanam tu macam tu. Gila, gila. Weh, lepas eh. Kenapa dia letak karpet lah? Aku rasa dia lagi teruk oh. Dia punya track kat bawah tu. Oh. Kalau tak tahu, tak payah buat palatau. Okay. Jom. Dia nak ambil balik lah. Risau tu. Pok. Okay guys. Cukup lah sampai kat sini je. Memang track ni dah tak boleh buat apa lah. Kita nak kena-kena cari lagi satu RC baru. So, korang nantikan lah. Jangan lupa like, comment, subscribe. Bye-bye.